Hello. Sejarah. Merdeka. Kejap. Sebelum adanya detik-detik sejarah yang penting ni, ada zaman yang lagi penting pada masa dahulu. Ka bisanulladhi. Ah uh, tak tak mak, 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 maksud saya zaman lagi dulu, lagi dulu. Ha yang ni, zaman Prasejarah! sejarah. Hi guys, saya Izislam. Host Edu dulu-dulu. Hey, Host Edu dulu untuk subjek sejarah. Welcome to our very first episode. Kami harap kami dapat membantu anda untuk lebih bersedia untuk dalam kelas dan juga peperiksaan anda. At least, korang bolehlah tunjuk lagak dekat awet kat dalam kelas yang korang suka tu kan? Zaman prasejarah. Zaman prasejarah adalah zaman sebelum wujudnya sistem tulisan. Budaya serta cara hidup manusia zaman prasejarah telah dikaji oleh ahli arkeologi. Tiga zaman prasejarah yang telah dikaji ialah zaman paleolitik, mesolitik, zaman neolitik dan zaman logam. Masyarakat di zaman paleolitik hidup berkelompok atau berkumpulan di dalam gua, tepi tasik dan juga sungai. Mereka hidup secara berpindah randah, nomad dan melakukan aktiviti berburu, menangkap ikan serta memungut hasil hutan. Di zaman ini Kebanyakan peralatan dibuat daripada batu dan tulang di mana peralatan mereka mementingkan fungsi dan bukannya nilai estetika. Yalah, rumah pun tak ada. Apa nak berhias sangat pun kan? Contoh penempatan awal paleolitik di Malaysia ialah di Lenggong dan Kota Tampan, Perak dan di Tengkayu, Sabah. Jauh betul mereka berpindah ganda ni kan? Dari Perak terus ke Sabah. Di zaman Neolitik pula, masyarakatnya hidup dalam kelompok yang besar dan mula tinggal secara tetap dan turut membina rumah. Hah, dah maju sikit dah. Mereka bercucuk tanam dan menternak binatang. Di zaman ini juga telah wujud konsep pembahagian tugas dan pengkhususan pekerjaan serta wujudnya sistem bata iaitu sistem pertukaran barang. Tahu kan sistem bata itu macam mana? Contohnya macam ni. Kalau saya ada sayur, awak ada beras, kita tukar. Suka sama suka. Okey? Hmm, kalau sampai sekarang pakai sistem macam ni, kalau saya nak iPhone lah kan, kena tukar dengan apa ya agaknya? Buah pinggang kot. Zaman logam terbahagi kepada dua zaman, iaitu zaman gangsa dan juga zaman besi. Eh, eh main-main pula dia ni. Eh, bukan besi tu. Besi lah, besi, besi. Gangsa dihasilkan daripada campuran timah dan juga tembaga peralatan logam juga mula dicipta di zaman ini. Lepas tu perahu pula dicipta rau, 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 dan bermulalah penerokaan laut yang menyebabkan terjadinya penempatan di pesisiran pantai. Penempatan di bandar dan kota seperti Jericho, Jordan dan Katal Huyuk di Turki telah berkembang. Mungkin masa ini jugalah kejayaan Lanun bermula kan. Nampaknya dengan kemajuan yang meningkat Evolusi dari zaman prasejarah ke zaman yang lebih bertamadun Semakin mendekat Itu membawa kita kepada topik yang seterusnya Iaitu tamadun Tamadun bermaksud peradaban Diambil dari beberapa perkataan Arab Iaitu mudun, mada'in dan madana Madana bermaksud pembukaan bandar Atau budi bahasa yang Eee yang ni saya tak tahulah budi bahasa dia tinggi ke tak. Sebutan nak serupa. So, tak pandai jaga budi bahasa tu maksudnya tak bertamadun lah ya. Perkataan civilization dalam bahasa Inggeris pula berasal dari bahasa Greek. Eh, bukan. Bukan Greek perak tu. Harta koma ni kan kenapa? Ha, yes. Greek iaitu civitas yang bermaksud bandar atau peradaban. Sesebuah tamadun mempunyai penempatan kekal di mana masyarakatnya hidup, berorganisasi dan membentuk sistem pemerintahan dan sistem perundangan. Kira macam dah ada proper government lah ni kan. Pengkhususan pekerjaan wujud hasil kepakaran manusia dalam bidang-bidang tertentu. Ha, masa ni lah pelbagai jenis pekerjaan tercipta. Masyarakat tamadun juga mula mengamalkan kepercayaan anim animism. animisme. Animis. An animisme? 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 kepercayaan animisme. Iaitu percaya kepada perkara gaib. Dan agama politisme iaitu menyembah lebih daripada satu Tuhan. Bahasa terawal yang digunakan ialah bahasa Yunani dan Sanskrit. Manakala tulisan terawal ialah hieroglif. Hieroglyph, hieroglif, cuneiform dan ideogram. Nampak tak? Daripada peralatan kepada penempatan kekal, buat kapal, bentuk kerajaan, cipta tulisan dan agama pula tercipta. Terima kasih kerana menonton episod pertama Edu dulu. Kami harap ianya dapat membantu anda di dalam kelas dan juga di dalam peperiksaan. Jika anda ada apa-apa soalan atau komen, sila tinggalkan di ruangan komen di bawah dan saya akan cuba menjawab sebaik mungkin. Okey? Dan ingat, semua ini direalisasikan disediakan untuk anda secara percuma free of charge. Sila langgani YouTube channel kami itu dulu dan like kami di media sosial agar kami dapat membantu anda membawa anda lebih informasi dan bahan-bahan menarik terus ke gadget anda.